Kerajaan mendapat perkenan yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah bagi penubuhan Suranjaya Siasatan Diraja RCI untuk menyiasat isu pengurusan dan pengoperasian Lembaga Tabung Haji TH dari 2014 hingga 2020. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Wan Junaidi, Tuanku Jafar berkata penubuhan RCI itu dilakukan selaras dengan Akta Suranjaya Siasatan 1950 Akta 119. Beliau berkata Seri Paduka juga memperkenan pelantikan 6 ahli RCI termasuk bekas Ketua Hakim Negara Muhammad Rauf Syarif sebagai pengerusi.